ng mente, bro. Assalamualaikum, saya Hazama dan memegang watak dalam filem Coast Guard sebagai Kado. Hai semua, Assalamualaikum, saya Jajah Indias. Dalam filem Coast Guard ni, Jajah memegang karakter Nurul Lestari. Hai, Assalamualaikum, saya Syahrul Rizwan, saya memegang watak sebagai Lieutenant Hafiz. Hai, Assalamualaikum, saya Wana Ali, membawa watak Nadia dalam filem Coast Guard. Hai, Assalamualaikum, saya Aziz Musman, memegang watak yang bernama Rahman. Seorang Toki Shaili. Saya Sabri Yunus. Untuk filem ini saya pegang Amir. And action! Kelebihan filem Coast Guard adalah gandingan filem ini dengan maritim. I think that is something amazing and is the first time mana-mana production dalam Malaysia ni berganding dengan maritim untuk menghasilkan sebuah filem. Masyarakat boleh kenal ataupun mendekati secara langsung tugas-tugasan Coast Guard. Itu yang paling utama. Yang keduanya, filem ini selain daripada filem yang memaparkan aksi yang cukup baik, dan kita kemudian melihat segala macam aset-aset ketenteraan yang digunakan dalam filem ini, saya nafsa. Kalau kita tengok dalam filem-filem yang biasa polis tu berlaku di atas tanah, kali ini aksi dia banyak berlaku di perairan, di laut, di pulau-pulau kat situ. Jadi itu unik dia, dibandingkan dengan filem aksi yang lain lah. Flow cerita untuk Coast Guard ni sangat pantas. Dia bukannya meleret-leret, satu flow yang saya rasa sangat cantik, yang kalau penonton boleh tengok daripada awal sampai ke habis, full of action. Dia tak ada yang meleret-leret dengan cerita tu. Bila Jaja dapat sinopsis filem Coast Guard ni, dia rasa macam cerita dia menarik lah, and ada isu-isu dalam filem Coast Guard ni yang Jaja rasa point ni best. Kalau Jaja nak explain banyak, korang takkan faham. Korang kena tengok baru korang tahu. Location yang ada dalam filem Coast Guard ni, location yang kita tak pernah nak pergi, yang mungkin orang luar tak boleh nak masuk tempat ni. Jaja sendiri berlakon dalam situ tu, Jaja sendiri impressed dengan tempat location yang kita orang shooting tu. Seriously, cantik. Dan lepas tu ada adegan-adegan letupan. Kampung tu cantik, dan kita terpaksa letupkan kampung tu untuk jayakan filem ni supaya nampak real, guys. Kau nak compare-compare kan, cerita-cerita action pack dekat Malaysia ni kebanyakannya banyak main darat. Tapi dekat untuk Coast Guard ni, kita banyak menunjukkan tentang jenayah-jenayah berlaku di lautan. Dia tak akan sama lah dengan contoh kalau anda kata ada sebelum ni pasal polis ke, pasal askar, tak sama. Coast Guard, permainan dia lain. Pengalaman berlakon dalam filem ni rasa fun sebab alhamdulillah kita semua macam family. Environment bekerja tu, walaupun cerita tu heavy, tapi dia jadi seronok. Sebab Jaja sendiri yang tengok shooting tu berlaku pun, Jaja sendiri macam wow, kita Malaysia boleh buat macam ni eh. Kita punya equipment, kita punya location, kita punya scene, dan macam mana director kita ambil shot tu yang tak biasa kita ketengahkan sebelum ni, ada dalam filem Coast Guard. Tapi yang paling mencabar, personally, secara peribadi mencabar ialah bagaimana kita membuat penggambaran di atas sampan di tengah lautan di waktu malam. Dengan gigihnya pengarah arwah Pete Hanif, saya melihat dia sebagai pengarah sendiri, saya melihat betapa gigihnya arwah Pete Hanif menjalankan kerjanya sebagai sutradara yang walaupun merupakan filem pertama, tetapi dia tebal dengan pengalaman-pengalaman yang lepas sebagai penolong sutradara, penolong pengarah.
Jadi saya nampak hasil daripada menimba pengalaman yang begitu banyak dalam filem-filem itu dipraktikkan dalam filem Coast Guard ini dan dilakukan dengan penuh cemerlang, dengan kesabaran, dengan kegigihan. Saya sendiri, kalau saya yang menggarap filem Coast Guard masalah ni itu, tak sanggup saya nak menghadapi satu pengamaran di perairan di tengah laut malam pula tu kat situ. Jadi saya salut kepada Abu Hafiz Hamid yang berjaya menyelesaikan filem. Pak, I ingat satu scene yang diorang shoot, I rasa macam gempak gila. Malaysian production boleh buat macam ni, macam shot atas helikopter and then balas pula shot dekat boat. Dekat boat tu ada lanun-lanun ni tengok helikopter, and then diorang ada bom. Oh my god, it's like so many things happening dalam satu masa, dalam satu scene tu. And I rasa macam, wow, hebat gila, and I cannot wait to watch that scene. I rasa dalam the whole entire film tu, saya looking forward untuk tengok scene tu. Pengalaman dia seronok lah. Kita berkampung satu pulau yang nama dia dekat, kalau dekat Pelangkawi tu, kita daripada Kuah nak ke Pulau Ayam yang kita shoot tu adalah dalam 1.5 jam. Dan kat pulau tu pula, dia tak ada air, dia tak ada api, dia tak ada line, telefon pun. Kalau nak buang air besar pun, pandai-pandailah dekat laut. Bawa mineral lah. Oh, itu pengalaman berkampung yang selama kita nak kena settlekan kat Pulau Ayam tu. Dalam seminggu ke dua minggu yang kita kena menghadap daripada pukul maghrib sampai pagi. Yang di mana proses nak punggah barang, naik barang kapal tu, proses yang sebenarnya bahaya tau. Sebab masa yang kebetulan, masa kita tengah syuting dekat pulau tu, ada hujan, ada ribut, so ombak semua tinggi. So pengalaman tu ngeri juga. Tapi satu pengalaman yang saya, kat mana-mana filem yang saya pernah shoot, yang ini paling macam wow, ini pengalaman yang tak lupakan. Sebab dia ada adventure tu lah. Sebab dia main dengan nature ni, kita tak boleh expect nature tu. Kalau luar negara tu, kalau berlakon scene datang laut, diorang ada studio diorang yang diorang boleh kawal ombak, diorang boleh kawal angin, diorang boleh kawal matahari, lighting apa semua. Tapi bila kita, yang susah tu bila kita nak shoot tu, bila kita atas laut. Atas laut kadang-kadang kedudukan ombak tu, lighting kadang-kadang tadi matahari ada awan gelap sikit, bila sekarang ada matahari naik, itu kesusahan untuk technically lah. Siapa-siapa orang technical dia susah sikit part ni lah. Dan pada masa sama, skill untuk mengawal kenderaan tu, boat. So itu antara bapak yang paling susah kita nak buat. Sebab dalam 2 hari juga kita nak settlekan satu scene tu yang membabitkan kapal, laut dan anggota-anggota maritim tu. So bila membabit alam semua jadi ni, Tuhan je lah yang boleh tolong. Lepas ni kalau syuting membabitkan laut, serik guys. Saya lah, orang lain good luck. Cabaran utama untuk placingkan boat kamera dan main boat to get the right angle. Okay? Kau ingat senang nak buat cerita ni? Cerita ni cabaran dia nak buat parking boat sahaja. Okay, so saya ditinggalkan di tengah-tengah lautan tu bersama-sama dengan sebatang kayu. Saya berpaut menunggu kehadiran maritim untuk rescue Lieutenant Hafiz. Itu dah jadi satu hal yang saya menunggu tu dalam sejam, sebab kita nak tunggu confirmation helikopter daripada Subang. Ambil masa yang lama juga saya dekat tengah laut tu, dalam sejam ke dua jam juga. Tapi yang paling saya rasa macam ni rasa dia sebenarnya, bila helikopter dah sampai, helikopter nak turunkan orang untuk rescue kita tu, angin daripada kipas heli tu, dia tolak air sampai kena dekat muka kita. Sampai saya betul-betul paut cakap, ini kalau lepas memang saya tenggelam habis lah. Sampai saya tak boleh nak buka mata dengan air, pecahkan air. Alhamdulillah satu take je, saya pun nak tengok scene juga. Dan satu lagi aksi yang saya rasa susah untuk saya buat, bila mana tangan saya diikat, kemudian saya ditendang, jatuh ke dalam laut, dan saya perlu berada di dalam air tanpa oksigen dan sebagainya. Saya perlu keluarkan tangan yang diikat belakang melalui ke bawah dan keluarkan. Jadi scene tu lama kita buat. Dan saya kena naik turun sampailah ke awal pagi kita buat. Memang scene tu kita buat dekat pool. Tapi untuk saya berada dalam air yang lama tu, dia tak tahulah kan. Tapi alhamdulillah jadi scene tu. Awak buat apa? Kalau saya tak tembak, dah arwah dah Abang Mat. Diam dah! Bengok.
bagi saya kita wajib menonton untuk kita hargai apa yang mereka lakukan hingga kita boleh hidup aman damai. Kita hidup aman damai itu bersebab kerana mereka yang melindungi kita. Dan orang-orang inilah anggota-anggota polis merin, askar, pihak tentera yang mengawal negara kita. So kita wajib untuk menonton dan menghargai mereka. Saya rasa anda semua patut tengok filem Coast Guard ni sebab filem Coast Guard ni lain daripada yang lain. It's full of action, set kami sangat besar and you can see full swing semua action. Also, it's the last baby of arwah Bang Pek. It's his last karya dia yang terakhir. So, I rasa benda tu special. Dari segi karakter masing-masing, ada banyak pelakon-pelakon yang terlibat dalam cerita ni dan I rasa kita ada a variety of pelakon-pelakon yang hebat, nama-nama yang besar. And diorang membawa watak diorang perfectly. Semua sesuai dengan karakter masing-masing. So, I rasa gandingan, skrip and everything, plot twist dia especially akan buat penonton di luar sana mind blown. Okay, kalau bukan kita nak support filem Melayu, siapa lagi nak support kan? Jadi itu antara sebab pertamanya kenapa rakyat Malaysia perlu datang untuk melihat cerita Coast Guard ni. Dan nombor duanya adalah anda semua akan disajikan dengan satu cerita, bukan sahaja untuk menonjolkan apa itu maritim Malaysia, tetapi ditonjolkan juga satu cerita kehidupan satu orang anggota maritim, star team. Dan cerita ini tak meleret daripada awal sampailah ke habis, fast move antara satu scene ke satu scene yang buatkan penonton akan rasa lepas ni jadi apa dan tak sangka benda ni jadi. Jadi itu antara sebab-sebab kenapa semua datang untuk support lah.